kapal terbang. Aku sebuah kapal terbang. Badan aku besar dan panjang. Aku juga mempunyai sayap dan tayar. Aku dilengkapi dengan teknologi canggih. Aku menggunakan enjin yang berkuasa tinggi. Kelajuanku amat pantas sekali. Tugasku membawa penumpang dan bagasi. Aku terbang ke serata dunia. Semua orang kagum akan kehebatanku. Aku merupakan kenderaan yang paling pantas di dunia. Aku bangga dengan tugasku. Terima kasih.